Di antara nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia adanya wasilah untuk berubat. Ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu dawa. Allah tidak duga seseorang dengan satu penyakit kecuali ada penawarnya. Di antara penawar untuk menjaga badan daripada terkena penyakit adalah melalui al-hijamah ataupun bekam. Anas ibn Malik meriwayatkan bahwasanya afdalu ma tadawaitum bihi al-hijamah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik wasilah untuk kamu berubat adalah melalui al-hijamah, yaitu melalui bekam. Salah seorang sahabat yang membekam Nabi bernama Abu Taibah, yang membekam Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah membekam kepada baginda Rasulullah diberi hadiah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian seseorang dibolehkan, bahkan dianjurkan untuk berbekam, dan juga diperbolehkan untuk memberi hadiah kepada orang yang melakukan bekaman tadi, seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan hadiah kepada Abu Taibah yang membekam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan bekam adalah pada bahagian lehernya satu dan juga pada bahagian bahunya satu. Di dua tempat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan bekam. Dan di dalam riwayat diceritakan kalau baginda Rasulullah berbekam akan memilih hari di antara hari ke-17 atau hari ke-19 ataupun hari ke-21 yang menjadi pilihan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berbekam. Di antara adab seseorang bila mana berbekam, hendaklah darah yang dikeluarkan itu hendaklah tidak dibuang di semerata tempat. Baginda Rasulullah setelah berbekam menyuruh kepada as-sahabah untuk membuang darahnya di tempat yang selamat, yakni yang bukan di tempat yang menjadi laluan manusia. Maka sahabat tadi membawa darah Nabi di tempat yang agak jauh, lalu kemudian terfikir untuk membuang darah Nabi ini di tempat jatuh ke tanah macam tak kena, lalu diminum oleh sahabat itu. Lalu kembali sahabat itu kepada Nabi, ditanya oleh Nabi, di mana kamu buang, adakah kamu sudah buang? Katanya sudah. Di mana kamu buang? Di tempat yang orang tak tahu, katanya. Kata Nabi, mungkin kau minum darah aku tadi? Katanya mengatakan ya, dan didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh mulia ajaranmu ya Rasulullah di dalam mengajarkan kepada kami cara berubat dengan cara yang begitu mudah dan juga adab yang begitu baik. Mudah-mudahan kami termasuk daripada golongan umatmu yang meneladani engkau ya Rasulullah. Di antara nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia adanya wasilah untuk berubat. Ma anzalallahu da'an illa wa anzalahu dawa. Allah tidak duga seseorang dengan satu penyakit kecuali ada penawarnya. Di antara penawar untuk menjaga badan daripada terkena penyakit adalah melalui al-hijamah ataupun bekam. Anas ibn Malik meriwayatkan bahwasanya afdalu ma tadawaitum bihi al-hijamah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik wasilah untuk kamu berubat adalah melalui al-hijamah, yaitu melalui bekam. Salah seorang sahabat yang membekam Nabi bernama Abu Taibah, yang membekam Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah membekam kepada baginda Rasulullah diberi hadiah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian seseorang dibolehkan, bahkan dianjurkan untuk berbekam, dan juga diperbolehkan untuk memberi hadiah kepada orang yang melakukan bekaman tadi, seperti mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan hadiah kepada Abu Taibah yang membekam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan bekam adalah pada bahagian lehernya satu dan juga pada bahagian bahunya satu. Di dua tempat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan bekam. Dan di dalam riwayat diceritakan kalau baginda Rasulullah berbekam akan memilih hari di antara hari ke-17 atau hari ke-19 ataupun hari ke-21 yang menjadi pilihan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berbekam. Di antara adab seseorang bila mana berbekam, hendaklah darah yang dikeluarkan itu hendaklah tidak dibuang di semerata tempat.
baginda Rasulullah setelah berbekam menyuruh kepada as-sahabah untuk membuang darahnya di tempat yang selamat, yakni yang bukan di tempat yang menjadi laluan manusia. Maka sahabat tadi membawa darah Nabi di tempat yang agak jauh, lalu kemudian terfikir untuk membuang darah Nabi ini di tempat jatuh ke tanah macam tak kena, lalu diminum oleh sahabat itu. Lalu kembali sahabat itu kepada Nabi, ditanya oleh Nabi, di mana kamu buang, adakah kamu sudah buang? Katanya sudah. Di mana kamu buang? Di tempat yang orang tak tahu, katanya. Kata Nabi, mungkin kau minum darah aku tadi? Katanya mengatakan ya, dan didoakan oleh Nabi SAW. Sungguh mulia ajaranmu ya Rasulullah di dalam mengajarkan kepada kami cara berubat dengan cara yang begitu mudah dan juga adab yang begitu baik. Mudah-mudahan kami termasuk daripada golongan umatmu yang meneladani engkau ya Rasulullah.